Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ni cuaca indah. So setelah lama tak buat video, hari ni kita nak buat satu lagi projek. Kita nak pasang pump disc belakang LC. Yang ni yang Kopiori punya Engkai. So aku cerita sikit lah yang kalau yang ni Engkai ni untuk selalunya untuk yang LC yang tak ada di belakang. Jadi kalau ini set ni dia PNP saja. Semua bracket apa semua dah ada lengkap dalam ni. So ramai yang tanya kalau pasang di belakang ni ada kena modify apa-apa tak dekat LC. So kalau ikutkan, kalau dah beli set ni tak perlu modify apa-apa sebab semua dah lengkap dalam ni. So sekarang jom kita buka unboxing dulu. Okay, Engkai rear disc brake complete set. Okay, ni apa yang ada kat dalam ni So inilah barang-barang yang ada dalam kotak tu. Aku akan terangkan satu-satu. So dia bagi hose brake daripada master pump ke pump tu. Ini dia punya ada spring ni untuk double stand, sebab kalau spring standard dia tak lepas. Ada bush. Dua benda ni adalah yang penting sekali sebab dia PNP. First ni bracket. Ini bracket untuk master pump master pump ni bracket dia. Lagi satu yang ni bracket untuk ikat ni, masuk dekat sini. Okey, bracket ni pasang dekat swing arm. Sebab selalu orang cakap kena tebuk ke apa. Tak payah tebuk, pasang benda ni macam ni kat swing arm. So tak perlu tebuk apa-apa. Nanti apa-apa detail dekat tutorial kita akan bagi tahu. Okey, ni disc dia bagi. Ini tabung dia master pump. Ni skru untuk master pump ni. Okey, ni dia punya pump. Ni sin dia bentuk macam 5S punya. Okey, dah sekali dengan brake pad sekali dah. Okay, dan yang terakhir ini pun penting juga, pedal. Sebab apa, pedal standard kalau 4S dia lain bentuk dia. So kena pakai pedal yang ni lah. Kalau yang ni ikutkan dalam kotak ni tak ada bagi. Tapi yang ni dia ada free gift lah daripada seller. Dia bagi satu botol minyak brake. Dan yang ni kita kena bleeding sendiri. Kita masukkan minyak ni sebab yang ni dia tak masuk sambung apa-apa lagi. Okey, ada satu peringatan, dia ada bukan tak lengkap memang tak ada disediakan skru yang ni nak ikat master pump. Yang ni bracket ni, yang ni nak ikat ke sini. Skru ni tak disediakan. Yang ni boleh cari dekat hardware. Yang ni kena pakai skru 12 sekali dengan nut. Kena masukkan skru sini, so nut kat belakang dia. Dan yang ni nak dekat dekat motor ni, ikut creativity lah nak dekat ni. Boleh pakai bracket 88. Okey, lagi satu nak bagi tahu, skru disc pun tak ada so kena cari lain. Yang satu dengan yang skru kat sini. Yang ni skru ni ikat dekat
pedal belakang ni. Okey, itulah skru-skru yang tak disediakan. Tapi skru tu senang boleh cari dekat kedai hardware. Okey, rasa itu je untuk video yang ni. Kira unboxing dulu. Unboxing apa yang ada dalam set Enkai ni. Enkai rear disc brake system complete set. Apa yang ada dalam ni. So kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya dekat komen. Dan siapa yang berminat beli ni, ada sahabat saya ada jual Udin. Saya letak dia punya nombor sekali lah. Boleh post, boleh COD. Okey, itu saja. Assalamualaikum.